bos macam mana bos? Nak basuh baju ke bos? Ha? Nak basuh baju? Nak basuh baju. Oh. Tunggu paper sabun. Ya. Dia pakai sabun apa bos? Dia pakai sabun apa? Biasa kita orang pakai sabun daya. Daya. Dia jual apa? Dalam satu kotak. Kalau kedai lain biasa kita beli RM1 tapi kedai ni teruk sikit. Kenapa tak beli kedai lain yang murah? Malah kena pergi agak jauh sikit dari sini. Oh. Dekat jalan tak sampai. Terus kenapa tak komplain kedai tu dia Itu barang? pasal tu saya dah tahu. Ya. Itu tengok orang jual lah. Orang yang agak berjaya sikit mungkin dah. Depan dekat koin. Dekat koin. Basuh baju. Oh. Koin gosok baju. Dia memang color macam ni bos? Mana? Dia color macam ni bang? Dia macam ni. Dia kalau ada koin dekat dalam, dia macam ni. Macam tu. Ni sama juga guys. Dia kalau ada duit dalam, maknanya dia keluar color macam ni. Dia color merah. Maknanya banyak color lah dia keluar. Tapi kalau tak ada koin dalam, duit tak ada, dia color merah saja. Bos, kali basuh banyak ke bos? Ada lah sikit je. Sikit je? Ada 5 kilo sekali basuh? Tak sampai 2 kilo tu. Oh ya. Ni tuan dia mana ni bos? Itu saya tak tahu. Tak tahu? Tapi yang saya tahu ni tuan dia Cina dia kot. Oh Cina. Oh Cina. Bila mana-mana dia ada kerja macam ni bos. Dobi, tengok Dobi besar. Dia kursi urut. Kursi urut ni pandai. Sekali urut boleh RM1, boleh RM2. Kalau RM1 30 sen, 30 minit. Langsung saja, Dengan. Y me cansé de luchar y de guerrear el mal, estar en la línea de fuego y de meter la mano. Acepto mis errores, también soy humano. Y tú no ves que lo hago porque te amo. Pero ya no tengo más nada que hacer la que me voy, llegó la hora de partir de mi propio camino, seguirle.
Remix.